Macam mana janji kerajaan ni? Nak bagi makan, nak bagi makan. Dah 3-4 hari, tak boleh makan lagi. Semasa PKP, Rina Harun telah menyebabkan ramai orang miskin lambat menerima bakul makanan kerana berpolitik. Rina bukan saja pandai mengelak bagi memberi jawapan, tetapi turut pandai buat-buat tak tahu semasa PKP dilanjutkan. Akhirnya, Ahli Parlimen Pembangkang dapat peluang menyoal siasat Rina di Parlimen. Sudah tak ada barang untuk masak, mereka tak boleh tunggu lagi. Sebab itu, saya rasa aduan kita daripada pembangkang adalah bakul makanan itu sudah sampai di kawasan kami. Senarai pun sudah ada. Dan pengalihan sebelum campur tangan, kita memang boleh bekerjasama secara rapat dengan JKM. Kalau yang penting ialah rakyat dapat bantuan tersebut, kenapa tak boleh jalan secara terus dan perlulah tunggulah sampai penyelaras daripada PN dilantik, barulah pengalihan bakul makanan itu boleh diteruskan. Berilah satu penjelasan kalau memanglah rakyat yang paling penting dalam isu ini. Saya difahamkan walaupun jawapan rasmi tidak mengaku bahawa diberikan kepada penyelaras ahli politik di kawasan masing-masing, tetapi dalam Facebook mereka, MCA Segambut, Bersatu Segambut, mereka semua paparkan gambar bakul makanan diterima oleh JKM. Saya tweet menteri, saya tak dapat jawapan. Jadi saya cari platform, saya tanya soalan ini dalam soalan parlimen. Saya tanya, berikan senarai penyelaras yang telah mengedarkan bakul makanan. Masih tak dapat jawapan. Jadi saya lihat platform parlimen adalah tempat yang paling sesuai untuk kita mendapatkan jawapan. Kalau wang rakyat dibelanjakan, kita mesti mendapat jawapan kepada siapa bantuan ini telah disalurkan. Kalau PKP dilaksanakan semula, tolong jangan berikan melalui parti politik. Dalam kita untuk meningkatkan lagi perkhidmatan JKM, kita juga perlu meningkatkan profesionalisme perkhidmatan JKM menerusi praktis kerja sosial. Janganlah sebab nak main politik, rakyat pula yang menderita. Macam mana janji kerajaan ni?